Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga. So, tajuk saya yang ringkas ialah Belanjawan yang sukar dibangkang mesra pilihan raya. So, jika audio jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya, Regi Jesse Rita Odin. Dan jika anda menonton di YouTube, ya, saya letak link telegram di ruang komen, anda boleh klik dan join. Baik, Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim semalam telah membentangkan belanjawan 2026, ya? dan saya belum teliti belanjawan itu dengan mendalam, tetapi secara dasar on surface, ya? belanjawan ini agak normal dan bersesuaian dengan masa, dengan zaman, dengan keadaan sekarang. Jadi secara amnya belanjawan ni saya beri pas. Saya lah sebagai warga Malaysia dan pemerhati. Saya juga telah adakan perbincangan ringkas dengan kenalan saya yang dari pembangkang dan dari kerajaan. Ya. Oh, jangan fikir saya kritik pembangkang saya tidak ada rakan-rakan dalam pembangkang banyak kenalan saya dan sumber-sumber dari parti of course saya tidak akan namakan dan uh, mereka of course mereka tidak akan mengaku secara terbuka tetapi saya dimaklumkan mereka juga berpendapat belanjawan ini sebenarnya tidak ada masalah yang banyak ya Ha, uh, mereka orang-orang ni al, memang berfikiran rasional ya. dia tidak sewenang-wenangnya akan buat putar belit ke apa kan depa kata pelajaran ni uh, agak memuaskan agaklah memuaskan namun seperti yang saya kata kita belum teliti secara mendalam lagi namun ini sukar dibangkang Pemba, uh, ini sukar dibangkang nah kalau awak ingat Tahun lepas, bila belanjawan dibentang, saya telah mengkritik belanjawan. Dan kritikan saya kekal kerana belanjawan itu tidak bertepatan dengan masa atau zaman. Kenaikan-kenaikan cukai, sampai hari ini saya kekal dengan pendirian saya, kenaikan-kenaikan cukai yang telah dilaksanakan tidak sepatutnya berlaku. Sesebuah pentadbiran yang mahir mengendalikan, menangani dan menguruskan ekonomi serta kewangan negara ia akan dicerminkan menerusi kemampuan pentadbiran tersebut mengurangkan cukai sebab logik yang mudah ialah kalau negara boleh berdiri atas sumbangan minima rakyat tetapi negara maju secara maksima, maka itu adalah pentadbiran yang cekap pentadbiran ekonomi kewangan dan sebagainya so it's very simple you take the least from rakyat you kurangkan beban kepada rakyat sebab salah satu tugas pentadbiran ialah untuk menjaga kebajikan, kebajikan kesejahteraan rakyat jadi bila beban rakyat dikurangkan tetapi pembangunan untuk rakyat dimaksimakan ianya menunjukkan kecekapan dalam menangani isu ekonomi kewangan dan untuk jangka panjang setelah kita keluar dari wabak penyakit dulu dan segala kekangan-kekangan serta pengurus takbiran wabak tersebut yang tidak cekap oleh pentadbiran terdahulu maka untuk memulihkan ekonomi yang juga gagal dilakukan oleh pentadbiran terdahulu kerajaan sepatutnya menggalakkan kelas pertengahan untuk berbelanja dan mencari jalan meningkatkan saiz kelas pertengahan. Yang ada ramai terbeban hutang disebabkan wabak yang tidak ditangani dengan betul itu. Jadi satu caranya ialah untuk mengurangkan cukai. Ini sebenarnya akan menjana ekonomi. Kelas pertengahan akan belanja lebih dia kurang terbeban dengan cukai kos sara hidup akan menurun atau tidak melonjak dengan begitu ketara dan kelas pertengahan akan berkembang itu secara tidak langsung dalam jangka sederhana dan panjang akan ya dengan cukai yang sedia ada akan meningkatkan pendapatan kerajaan so itu saya kekal sepatutnya ada cukai-cukai diturunkan namun belanjawan ini mesra rakyat dan sukar dibangkang. Dan dua perkara yang menarik perhatian saya ialah bantuan yang telah diumumkan kepada semua rakyat Malaysia iaitu bantuan sara RM100. Pada pertengahan Februari depan, kita akan dapat satu lagi round RM100 dalam IC kita. 18 tahun ke atas 22 juta rakyat Malaysia akan dapat lagi RM100 lebih kurang pertengahan bulan Februari. Kebetulannya, pertengahan bulan Februari atau 17 Februari bukan hanya tahun baru Cina, tetapi dijangka bermulanya bulan puasa ya tahun depan. So, lebih kurang bila bulan puasa bermula dan bila warga Cina merayakan tahun baru Cina, akan masuk RM100 dalam IC kepada 22 juta rakyat Malaysia. Kemudian di bulan Mac ya dalam pada uh, bulan puasa masih berjalan sebelum raya sebab raya dijangka lebih kurang 21 hari bulan Mac lah. Ya. Jadi dalam bulan puasa a uh, penjawat awam akan dapat RM500 dan juga pesara akan dapat bantuan RM500 bagi yang ada pension. Bagi yang tidak ada pension, dia akan dapat RM250. So, semua ini akan berlaku antara pertengahan bulan Februari dan sebelum pertengahan bulan Mac. Bantuan-bantuan ini yang akan mengembirakan majoriti rakyat Melayu, beragama Islam dan juga sedikit sebanyak bukan beragama Islam pada tahun baru Cina. Now, maknanya semua settle lah tahun, baru Cina, bulan puasa dan hari raya semua settle selepas lebih kurang 23-24 hari bulan Mac lah. Ya yeah, kan? Kemudian apa yang saya jangka berlaku? Pilihan raya umum. Ya? Yeah dan jika pilihan raya umum diadakan maka ini akan menjadi mesra pilihan raya walaupun itu bukan hajat itu bukan niatnya tetapi ianya tetap akan jadi mesra pilihan raya dan saya dah beritahu bantuan RM100 yang dulu yang ada ahli pembangkang kata RM100 sahaja tapi saya tahu ramai especially yang susah mereka cukup-cukup bergembira dengan RM100 itu. Sebab kita buat survey. Ramai yang cukup gembira. Of course, kalau kamu beri lebih, mereka lagi gembira. Tapi mereka cukup gembira dengan RM100 itu. Kemudian, ada RM100 menjelang atau dekat dengan Hari Raya dan pada Tahun Baru Cina. Kemudian penjawat awam dapat RM500. Uh, memang ini akan mem, me, mencetuskan rasa puas hati di kalangan rakyat. Lebih-lebih lagi jika ianya disusuli dengan pilihan raya umum. So anyway itu komen saya lah. Okay, saya jangka lepas raya lepas semua tu akan parlimen akan bubar. Mungkin bulan April dia bubar, ya? Yeah. Mungkin bulan April dia bubar kemudian uh, pilihan raya bulan Mei. Saya, namun saya tak terkejut uh, dia sebelum tahun baru Cina. Tak, tapi saya ingat selepas lah ya. Mereka akan settle semua tu dulu. Okay. Now, saya nak sarankan pembangkang kali ini tolong keluar dengan belanjawan bayangan. Shadow budget atau budget alternatif sebab saya telah menyelar pembangkang tahun lepas. Apabila pembangkang dengan bongkak berkata, kalau nak lihat belanjawan kami, tunggu kami berkuasa. Sebab mereka terlalu husyuk hendak cuba tumbangkan kerajaan. Mereka tidak laksanakan tanggungjawab atau fungsi sebagai pembangkang untuk semak dan imbang kerana mereka tengah fokus nak tumbangkan kerajaan. Mereka terlalu yakin komplot mereka akan berjaya. Sehingga mereka dengan bongkak kata, kalau nak tengok belanjawan kami, tunggu kami jadi kerajaan. Mereka hanya pandai pergi parlimen serang benda-benda yang mereka tak suka dalam belanjawan tetapi tidak memberi cadangan penyelesaian atau alternatif. Maknanya, orang yang kamu pilih untuk wakili anda duduk di kerusi empuk dapat elang tinggi sebagai suara awak di parlimen sambil awak seksa, dia malas. Dia sekadar pergi sana buka mulut, ini tak betul, itu tak betul, tapi bila orang macam saya minta dia orang bentang belanjawan bayangan atau shadow budget ataupun belanjawan alternatif, dia pun kata kalau nak tengok tunggu kami jadi berkuasa, sungguh bongkak. Banyak negara di dunia pembangkang selalunya membentangkan bajet alternatif. Lebih-lebih lagi pembangkang yang ada banyak masalah dengan belanjawan yang ada. Tapi sekarang pembangkang sudah sedar dan cemas bahawa kerajaan tidak boleh ditumbangkan mereka terpaksa berdepan pilihan raya mereka takut berdepan pilihan raya kerana mereka tahu prestasi mereka akan merosot mereka cuba sedaya upaya untuk kekalkan persepsi di kalangan penyokong mereka bahawa mereka akan uh, dapat sokongan uh, uh, luar biasa bahawa ada gelombang yang menentang kerajaan tapi sini sana mereka pun sendiri dah terlepas cakap contohnya ada seorang ahli ahli parlimen pembangkang yang pernah kata sekarang ni kita nak cuba kekalkan 74 maknanya dia secara tidak langsung mengaku mereka tak pasti boleh kekal 74 yang ada dan dua tiga kenyataan lain yang menunjukkan sebenarnya mereka cemas so kali ini lakukan yang betul selepas belanjawan ini dibentangkan selepas habis perbahasan Sila Cepat-cepat Buat belanjawan alternatif ha, de Jangan lupa pilihan raya dah dekat Awak percaya saya, awak tak percaya saya Pilihan raya dah, dah, dah dekat Saya jangka lepas raya, raya lah Tapi tidak mustahil Hujung tahun ni atau awal tahun depan Jadi buat belanjawan alternatif Tapi sukar untuk anda bangkang Atau buat belanjawan yang lebih baik daripada belanjawan ini kerana belanjawan ini adalah mesra rakyat. Ya. Okey. So kita akan teliti belanjawan ini dan mungkin kita akan buat komen sana sini tetapi secara am lah, secara am pada dasarnya. Dan setelah berbincang dengan orang pro pakatan, orang pro barisan dan orang pro pembangkang sekali. Belanjawan ini pas. Ya. Tak ada masalah yang begitu ketara. Ya. Cuma saya hampa sikit sebab saya agak bahawa mungkin cukai-cukai uh, yang telah dinaikkan dulu mungkin dikurangkan balik. Ya? Tapi ianya tidak berlakulah setakat yang saya tahu. Tapi tak apa, kita kaji lebih mendalam dan kemudian mungkin akan ada komen yang lebih tepat. Ya? So, itu saja sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga.